Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini anak-anak semua bersiaran bersama dengan saya, Ustaz Syamzulani Mak Jusuh daripada Sekolah Menengah Sains Macang dalam program Kelantan Ikhlas. Untuk slot bersama saya pada hari ini, anak-anak akan mempelajari mata pelajaran Pendidikan Islam Tingkatan 2. Anak-anak, apa khabar semua? Saya doakan agar anda semua dalam keadaan sihat walafiat dan sentiasa bersemangat. Dan hari ini anak akan bersama dengan saya dalam program walaupun kita masih berada dalam mod PKP. Okey, untuk itu jangan kita lupa anak-anak membaca doa terlebih dahulu supaya amalan dan pekerjaan kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jom kita sama-sama tadahkan tangan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmatak wanshurna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baiklah anak-anak sekalian, sebelum kita teruskan sesi kali ini, jom sama-sama kita saksikan klip video pendek yang saya sajikan untuk anda semua. Dan saya percaya anak-anak sekalian pasti akan mendapat gambaran awal tentang topik yang akan kita pelajari pada hari ini. Jom sama-sama kita saksikan. Baiklah, apa yang dapat kita pelajari daripada klip video pendek tadi? Bolehkah
Pelajar-pelajar sekalian memberikan jawapan kepada kami. Ya. Takdir. Betul. Kekuasaan. Ya. Tepat sekali. Jadi hari ini kita akan mempelajari bidang akidah yang bertajuk kekuatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Baiklah. Anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian, di akhir pembelajaran nanti saya harapkan anda semua dapat menyatakan maksud kekuatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, anda semua dapat menyatakan dalil kekuatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, anda semua dapat menjelaskan 3 bukti Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat Al-Qadir. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala yang keempat, anda semua dapat menghuraikan 2 bukti Allah Subhanahu wa taala bersifat Al-Qawi. Saya yakin anda semua dapat menguasainya nanti apabila anda meneruskan sesi siaran bersama dengan saya pada hari ini. Baiklah. Ustaz ada satu soalan. Pernahkah anda semua mengalunkan nasyid Asmaul Husna? Ustaz yakin anda semua pernah mengalunkannya, sama ada di rumah, di sekolah, ataupun di mana-mana sahaja. Sedarkah kita Al-Qadir dan Al-Qawi ini ada dalam Asmaul Husna? Nama-nama Allah yang indah, nama-nama Allah yang cukup sempurna. Dalam episod kali ini, Ustaz akan memetik nama Al-Qadir dan Al-Qawi untuk sama-sama kita mengetahuinya dengan lebih jelas. Baiklah, apakah yang dimaksudkan dengan Al-Qadir? Dari sudut bahasanya, Al-Qadir memberi makna yang menentukan. Okey? Yang menentukan, yang menetapkan. Adapun dari segi istilah, maksud Al-Qadir ialah nama Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa menentukan sesuatu perkara berdasarkan kehendak dan ilmunya. Kita akan lebih jelas apabila kita mengetahui dalil naklinya yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala ini bersifat Al-Qadir. Jom kita baca sama-sama anak-anak sekalian. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaikum 'adzaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Surah Al-An'am ayat yang ke-65. Maksudnya, katakanlah, dialah yang berkuasa untuk menghantarkan kepada kamu azab siksa, bala bencana dari sebelah atas kamu atau bawah kaki kamu, atau ia menjadikan kamu berselisih pendapat dan berpecah belah berpuak-puak, dan ia merasakan sebahagian daripada kamu akan melakukan perbuatan ganas dan kejam terhadap sebahagian yang lain. Perhatikanlah bagaimana kami menjelaskan ayat keterangan yang menunjukkan kebesaran kami, yakni Allah, dengan berbagai-bagai cara supaya kamu memahaminya. Okey, baiklah anak-anak sekalian,
Ini merupakan dalil yang akan mengukuhkan kita memahami Al-Qadir itu sendiri. Baiklah anak-anak sekalian. Apa pula bukti yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala ini bersifat dengan sifat Al-Qadir? Bukti yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menguasai seluruh alam, meliputi mataharinya, bulannya, bintang dan cakrawala. Lihat betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Baiklah. Adapun bukti yang kedua, anak-anak sekalian. Allah Subhanahu wa taala mampu menukarkan malam dan siang. Apa yang kita hadapi pada hari ini, malam yang kita berada tadi dan siang yang kita berada sekarang, ini merupakan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Adapun bukti yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala mencipta langit dan juga bumi. Langit yang kita lihat pada hari ini dan bumi yang kita berpijak pada hari ini adalah bukti yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan untuk makhluk seadanya. Baiklah anak-anak sekalian, kita akan terus pergi kepada tajuk yang kedua, maksud Al-Qawi. Maksud yang kedua iaitu Al-Qawi. Al-Qawi juga merupakan sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita imani. Yang wajib kita imani. Kekuatannya tidak dapat ditandingi. Kemampuannya bersifat mutlak tanpa halangan. Allah Subhanahu wa taala mampu membantu sesiapa sahaja dan mampu mengazabkan sesiapa sahaja yang dia kehendaki. Baiklah, apakah yang dimaksudkan dengan Al-Qawi? Al-Qawi dari segi bahasanya ialah yang kuat ataupun yang gagah. Adapun maksud dari segi istilah, nama Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala yang maha kuat dan mempunyai kekuatan yang sempurna. Jadi ini jelas kepada kita. Jelas kepada kita kekuatan Allah tidak boleh ditandingi oleh sesiapa pun. Apakah dalil yang mengukuhkan kita untuk mengetahui bahawasanya Allah Subhanahu wa taala ini bersifat dengan sifat Al-Qawi? Kita wajib menyelidik, melihat kepada ayat-ayat Al-Quran sebagai dalil nakli. Jom kita baca sama-sama dalil yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala ini bersifat dengan sifat Al-Qawi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kadabi ali fir'aun walladzina min qablihim kafaru bi ayatillah fa akhadhahumullahu bidzunubihim innallaha qawiyyun syadidul iqab. Surah Al-Anfal ayat 52. Maksudnya, keadaan orang kafir itu samalah seperti keadaan Fir'aun dan kaumnya serta orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Mereka kufur, ingkar akan ayat Allah, lalu Allah menyiksa mereka disebabkan dosa mereka. Sesungguhnya Allah Maha Kuat lagi amat berat siksaannya. Jadi ini jelas kepada kita yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala ini mempunyai sifat Al-Qawi. Baiklah. Apakah yang membuktikan kepada kita yang Allah Subhanahu wa taala ini bersifat dengan sifat Al-Qawi? Yang pertama, Allah ini berkuasa memberi rezeki kepada sesiapa sahaja.
Tahukah kita siapa makhluk Allah? Tahukah kita Allah Subhanahu wa taala telah mengilhamkan kepada semua makhluk untuk mencari rezeki. Lihat kepada gambar burung yang saya paparkan kepada anak-anak pelajar sekalian. Hatta burung sekalipun diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala mencari rezekinya. Baiklah. Bukti yang kedua yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala ini bersifat dengan sifat Al-Qawi, Allah berkuasa mengazabkan pelaku-pelaku dosa dengan azab yang pedih. Jadi kita sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala, ingat, jangan sekali-kali kita melakukan dosa kalau kita takut dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Tengok gambaran yang Allah, contoh gambaran Allah, banyak gambaran yang Allah paparkan kepada kita azabnya nanti yang akan kita terima. Baiklah, sebagai kesimpulan dan sebagai pengukuhan pembelajaran kita pada hari ini, Ustaz memberi sedikit satu soalan kepada anak-anak pelajar sekalian supaya anda semua dapat berbincang dengan guru anda di sekolah tentang kesan mempercayai Al-Qadir dalam kehidupan seharian kita. Di sini saya tinggalkan anda semua dengan soalan pengukuhan. Soalan pertama, adakah anda dapat membezakan sifat Allah Al-Qadir dan Al-Qawi? Dapat, anak-anak sekalian? Untuk pengetahuan anak-anak sekalian, gambaran umum bagi kita dapat membezakan antara sifat Al-Qadir dan sifat Al-Qawi. Al-Qadir ialah yang menentukan. Adapun Al-Qawi, sifat Allah yang maha berkuasa, yang kuat. Selebihnya, dua soalan saya tinggalkan untuk anak-anak sekalian supaya dapat dibincangkan bersama dengan guru anak-anak sekalian di sekolah nanti. Soalan yang pertama ialah huraikan fenomena alam dengan kaitannya dengan sifat Al-Qawi. Soalan seterusnya, supaya anak-anak dapat bincang dengan guru, bincangkan kesan mempercayai atau beriman dengan sifat Al-Qadir dalam kehidupan kita seharian. Jadi saya berharap anak-anak sekalian dapat menguasai untuk topik kita pada hari ini. Baiklah, kita telah pun selesai mempelajari tajuk kita pada hari ini. Ustaz doakan dan harapkan semua sekali anak-anak pelajar dapat menguasai dan mengingati dengan baik. Semoga anda semua terus cemerlang akidah tunjang umat Islam. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.